Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke tutorial ini. Ini basic tutorial saja. Okey, macam mana nak start file, nak start Photoshop? Pergi dekat file tadi ni. Kita klik new. Yang tunggu dulu ni. Okey. Nampak ni recent lah. Mana ni? Korang boleh pilih juga photo, print, dia ada sizing ni lah. And boleh buat custom kalau nak. Contoh custom, kita tulis apa tajuk yang kita, contoh projek kita kan, projek semut. Alright, so dekat sini kita ada dia punya skala apa semua, inches, centimeter, millimeter, point. Bagi saya starting dengan pixel lah untuk senang. Contoh kalau korang nak buat gambar saiz IG, pixel yang sesuai adalah 3000 kali 3000. Tu kalau HD lah, kalau ikut atas laptop juga 2000 sebenarnya dah cukup dah. Tapi kalau macam nak HD teruk nak mati, 3000 pun dah okey dah. So bila kalau dah adjust ikut ni, ni pun pixel per inch, ni pun ikutlah pixel per inch ke per centimeter ke, tak ada masalah juga sebab sama je pun. And then kau boleh create. Bila kau dah create, dia akan sediakan canvas kat sini. Itu saja untuk kali ini. Kita jumpa pada tutorial akan datang. Sekian, terima kasih.